Malaysia. Okey, kalau kita tadi dah bermakeup dah cantik, kita perlukan tenaga juga sepanjang Ramadan dan raya nanti. Penting tenaga tu sebab nak pergi 10 buah rumah, 20 buah rumah kan. Apa tenaganya ni, Mac? Tenaganya kita nak serap daripada ni tetamu kita yang merupakan pegawai pemasaran Vi Asia, kita bersama dengan Hanani Samawi. Okey. Bagi dia cakap je sebenarnya. Contoh sama-sama ya kita cakap hari ini. Okey, baiklah, terima kasih Syahrin, terima kasih Megan. Okey, assalamualaikum, salam sejahtera, salam Ramadan untuk semua penonton. Selamat pagi Malaysia. Tak sangka ya Syahrin, sekarang ni kita dah berada di kemuncak Ramadan tau. Kalau Megan nak tahu, kita ni orang Islam dah menanti-nantikan kehadiran malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, iaitu malam Lailatul Qadar. Sekarang ni orang kata 10 malam terakhir. Jadi semua umat Islam tu berlumba-lumba nak mengimarakan masjid, nak solat tarawih berjemaah, beramai-ramai nak tingkatkan orang kata pahala. Inilah masanya kita nak dapatkan amal ibadah yang lebih lagi daripada biasa. Yang mana di luar sana saya percaya dah ramai juga yang buat persiapan hari raya, membeli belah, nak bersama-sama keluarga, makan beramai-ramai. Yang mana kita semua ni dalam kemerahan kita nak menyambut Ramadan, nak menyambut hari raya ni, kita rasa terganggu bila kita lihat orang sekeliling kita, orang kesayangan kita ni yang mana terlantar, terutama ibu bapa yang tak larat ni, bersama-sama kita tak dapat nak tunaikan solat tarawih bersama-sama, tak dapat nak makan beramai-ramai dengan anak cucu. Jadi sebelum saya nak ulas lebih lanjut lagi mengenai masalah kesihatan, bagaimana cara kita nak atasi, di sini saya nak kongsikan khusus untuk anda semua penonton-penonton Selamat Pagi Malaysia hari ini, satu sedutan VT. Mari kita sama-sama saksikan sedutan VT tersebut. InsyaAllah amalan ibadah dapat disempurnakan. Pengambilan Platinum Drink pada waktu pagi menjadikan dalaman dan luaran kekal sihat bertenaga. Kerana ia mengandungi buah-buahan yang tinggi antioksidan seperti makui berry, acai berry, delima dan himpunan herba Nusantara. Bukan itu saja, sakit lutut dan sakit pinggang kadangkala mengganggu dan membataskan pergerakan saya dalam solat. Dengan itu, saya amalkan jus khasiat lega pada waktu malam kerana ia mengandungi madu, halia, lemon, cuka apple dan bawang putih yang baik untuk tubuh badan dan membolehkan saya solat seperti biasa. Kedua-dua produk ini mendapat permintaan tinggi dan terus menjadi pilihan pengguna. Pastikan Vi Asia baru beli. Ya, itu dia. Ya, tadi Syahrin, Megan, kita dah saksikan bagaimana pelakon yang tidak asing lagi di Malaysia, iaitu Datuk Jalaluddin Hassan, yang mana beliau ni mengamalkan Platinum Drink dan juga jus khasiat lega. Yang mana kita lihat tadi beliau ni menghadapi permasalahan kesihatan sebelum ni, mana sakit lutut, sakit pinggang, nak turun tangga pun susah. Tapi sekarang alhamdulillah dah kembali syuting semula, dah cergas bertenaga semula berkat pengamalan konsisten Platinum Drink dan juga jus khasiat lega ni tadi. Jadi kat sini kepada anda semua yang dah terinspirasi dengan orang kata bagaimana Datuk Jalaluddin Hassan tu tadi mengekalkan kesihatan beliau, jadi di sini saya bawakan Platinum Drink dan juga jus khasiat lega untuk saya kongsikan dengan anda semua. Yang mana di sini saya nak minta kamera zoom sikit kepada bahan-bahan di dalam Platinum Drink ni, yang mana di dalamnya terkandung banyak herba-herba, 65 herba baik dengan kandungan buah-buahan yang tinggi, kandungan antioksidannya, antara kandungannya adalah makui berry, yang mana makui berry ni kalau Syahrin dengan Megan nak tahu, tumbuh secara eksklusif di wilayah Chile dan juga Argentina, Amerika Selatan. Jauh. Di mana di sana orang asli di sana dah lama amalkan makui berry ini sebagai simbol kekuatan, kecergasan dan juga kesihatan mereka. Sebab apa tahu? Makui berry ini bukan sahaja boleh bantu tingkatkan metabolisme kita, tapi juga sangat baik untuk sendi dan tulang. Dan juga ada kandungan acai berry. Acai berry ni tinggi dengan kandungan vitamin C dan sangat baik untuk turunkan paras gula dalam darah kita. Dan kandungan-kandungan lain banyak lagi. Ada misai kucing, daun rama, habatus sauda, ada halia bara dengan kandungan-kandungan makanan sunnah, kismis, madu, yang semuanya boleh bagi kita tenaga. Jadi boleh orang kata kekal cergas macam Datuk Jalaluddin Hassan tu tadi. Yang mana harga pun murah, RM99 saja. Dengan mudah anda amalkan satu sudu pagi ataupun
ataupun dua sudu pagi atau malam dah boleh dapatkan kesemua khasiat yang terkandung di dalam platinum drink ni tadi, yang mana sesuai diamalkan seisi keluarga, lelaki perempuan pun boleh amalkan, Syarin. Ya, jadi boleh cuba platinum drink ni tadi. Dan yang keduanya saya bawa di sini ialah jus khasiat lega yang juga diamalkan Datuk Jalaluddin Hassan tu tadi. Yang mana jus khasiat lega ni kandungan di dalamnya ada bawang putih, halia, boleh bantu untuk keluarkan angin daripada badan kita, yang mana sangat baik boleh ringan je badan bila kita dah amalkan jus khasiat lega ni tadi. Dan juga ada kandungan cuka apple, ada lemon, ada kandungan madu yang sangat baik juga untuk turunkan paras kolesterol dalam darah kita, kandungan-kandungan tadi tu. Jadi harga pun murah juga, RM55 sahaja. Ada yang pasti anda semua tak perlu risau, sebab apa? Kesemua produk yang saya bawa hari ini dah dapat pengkelasan makanan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia, dapat pengiktirafan Super Brand Malaysia 2018 dan juga pengiktirafan Super Health Brand Asia Pacific untuk 5 tahun berturut-turut. Sah untuk dibeli, sah untuk dimakan. Ya, betul. Memang sah. Okey, Syarin, sebelum tu saya nak tanya ni. Ada tak banyak dapat jemputan pergi buffet-buffet Ramadan? Ada, banyak jugalah. Begitu kan, Mega pun mesti suka kan. Jadi buffet Ramadan ni sebenarnya kalau kita lihat kan, banyak makanan, betul tak? Semua sedap. Semua sedap-sedap. Jadi bila kita makan kadang-kadang lupa, sebab apa? Kita dah lapar satu hari kan. Dalam makan tu tak ingat dunia. Lupa diri kadang-kadang. Jadi kalau anda semua dah makan banyak-banyak, lagi-lagi nak menjelang hari raya ni, saya percaya ramai yang dah tempah baju raya, betul tak? Betul. Jadi boleh jadi tak muat pula baju raya nanti. Hari raya bila dah makan banyak-banyak tak buang pula. Masalah tu, masalah betul. Tak boleh, apa kata, tak lawas pencernaan tu. Okay. Tapi masalah ni tak akan timbul kalau anda amalkan orange fiber dan juga apple fiber yang saya bawakan hari ini. Sebab apa? Kandungan dalam ni ada inulin, boleh bantu lawaskan pencernaan. Seawal 4 hingga 6 jam anda amalkan ni dah boleh buang semula. Jadi tak adalah kumpul jadi lemak banyak tu kan, nak ternak. Jadi boleh amalkan orange fiber dan juga apple fiber ni tadi. Selain daripada tu, dalam ni ada kandungan psyllium khas yang mana boleh bantu kita bagi rasa kenyang yang lebih lama. Dah buang-buang tu kita tak ada rasa lapar kan, jadi tak adalah makan lebih banyak. Yang mana psyllium khas ni, selain daripada kandungan fiber yang tinggi, dia juga boleh bantu turunkan kolesterol, boleh bantu untuk turunkan paras gula dalam darah, jadi baik untuk kesihatan kita. Dan kalau Syarin dan Mega nak tahu, ada dua perisa, ada orange dan juga ada apple. Yang mana apple ni untuk berat badan 70 kg ke bawah, manakala orange ni 70 kg ke atas. Boleh amalkan lelaki perempuan Syarin Megan jadi dengan harganya yang murah, RM35 sahaja orange fiber ni, manakala apple fiber tu RM30 sahaja. Dan seperti biasa, nak dapatkan kesemua produk-produk ni boleh dapatkan di mana-mana toko jamu, kedai-kedai berhampiran ataupun secara atas talian. Di Lazada, Shopee pun boleh beli. Dan kita ada portal terbaru di sini, iaitu di www.jombai.my, yang mana di sini anda boleh dapatkan juga, dengan pembelian di jombai.my anda boleh dapatkan sampul duit raya. Tunggu-tunggu dia tadi. Di Asia ni. Mana minta kamera fokus sikit pada sampul duit raya kita. Dalam ni berisi sebenarnya. Betul. Ada surprise. Okey, kalau anda semua nak dapatkan ni, nak tahu lebih lanjut mengenai terma dan syaratnya, boleh layari ke Facebook kami, DV Asia Cosmetic and Healthcare, ataupun jangan lupa follow Instagram kami. Kat sana boleh dapat mungkin duit raya, mungkin boleh dapat macam-macam hadiah menarik sempena hari raya ni nanti. Jangan lupa menarik. Syarin dah follow belum? Jangan lupa untuk anda semua dapatkan kesemua produk V Asia, kerana V Asia ni merupakan peneraju, perintis dan juga pencetus produk herbal berkualiti dengan harga mampu milik. Dan jangan lupa dapatkan platinum drink ni tadi RM99 sahaja, jus khasiat lega RM55, orange fiber RM35 dan tadi apple fiber tu RM30 sahaja. Jadi seperti biasa, kalau pergi kedai-kedai jamu tu, apa dia Syarin? Pastikan V Asia baru beli. Baru dapat duit raya. Betul. Kita ada masa lebih kurang 1 minit saja lagi. Mungkin di akhir-akhirnya ni ada pesanan daripada V Asia. Untuk hari raya ni jangan lupa mesti kekalkan kesihatan, mesti kekal bertenaga, cergas. Jadi jangan lupa amalkan platinum drink ni untuk meningkatkan mutu, tahap dan taraf kesihatan kita semua. Yang mana jus khasiat lega ni boleh bantu anda buang, singkirkan angin-angin dalam badan yang tak elok kalau banyak angin kan. Jadi amalkan jus khasiat lega ni RM55 sahaja. Dan yang mana kalau nak menikmati ketupat
rendang, awak kata kuih-muih di hari raya dengan aman dan tenteram. Betul. Amalkan orange fiber dan juga apple fiber ni, jadi tak adalah risau orang kata naik berat badan tu, boleh kekal langsing dengan kulit yang cantik. Jadi jangan lupa dapatkan kesemua produk biasa. Apa dia tadi? Jangan lupa pastikan biasa baru beli. Oh, saya mau promo sekali. Okey, boleh dapat hari raya. Okey, dah belilah di Jom. Di www.jombuy.my ni tadi. Okey. Baik, terima kasih kerana bersama dengan kami. Diharapkan semoga yang nak beli tu beli dengan cepat selagi stok masih ada. Ya, betul, sebab stok sangat laris, cepat sangat habis. Kalau jumpa tu jangan lupa cepat-cepat beli. Okey. Okey, Mac, terima kasih semua. Okay, lepas ni kita nak ke satu segmen. Pernah bahagia tak, Mac? Selalu bahagia. Selalu bahagia. Okey, kita kembali lepas ni. Selepas ini. Pastikan biasa baru beli.